Hai, selamat pagi kepada semua followers page Harimau Raya. So, hari ni Ros berada dekat mana? Dekat Sunway Lagoon, guys. Korang rasa kenapa kita ada dekat sini? Sebab hari ni kita ada program bersama dengan a few player Liga Super. Kalau korang nak tahu siapa, korang akan nantikan. So, kenapa kita pilih Sunway Lagoon? Sebab kita nak shoot for CNY, Tahun Baru Cina. And kalau korang tengok, kat luar je, decoration dia dah cantik sangat-sangat. And tagline for Chinese New Year untuk Sunway Lagoon tahun ini adalah Belong With You. So, Belong With You, Harimau Melaya dan juga korang semua. So, sekarang kita nak cari player-player kita. Okay, so let's go. Let's go. Kita tengok siapa player yang ada hari ini bersama dengan kita. So, let's go. Nampak tak tu? Wow, wow, wow. Hai korang. Happy Chinese New Year. So, korang dah ready belum? Hari ni tahu tak apa-apa ni? Tak tahu lagi. Tak bagi tahu apa pun. Tak tahu kan? Hari ni game senang. Korang kena hot pump. Korang kena terjun air. Lepas tu kena main light ski. And then, korang boleh balik. Sampai pukul apa dia buka? Sampai pukul 10 malam. Okey, jom. Panas. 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 Kita dah ready belum? Dah ready. Dah ready. Tengok Brian. Lengcai sangat hari ni. Dia macam nampak macam excited kan? Lengcai mau tengok Amboy. Amboy. Sebab pasal Amboy, kita ada special guest. Oh, banyak dia. Okey? Ya. Special guest. Jangan akhirnya cakap dia wangi lah special guest. Tak ada lagi seorang. Silah kena ada orang kena bawa suara perempuan. Saya dah kahwin. Dah kahwin macam mana? Dia tak apalah. Saya, kita orang masih bincang lagi. Ini dah taken. Boleh pergi belakang juga. Okay, baik. Okay, so let's go. Let's go. Guest tak sampai lagi. Oslin. Sabar, Oslin. Guest belum sampai lagi. Ya. Tengah sabar. Kita show apa? CNY punya show kan? Oh. So, kita pilih sambil aku tengoklah. Decoration dia. Decoration dia memang sangat cantik. Dia cakap rumah dia lagi best. Ya ke? Itu ada open house. Dia cakap ada lion dance kat rumah dia. Sini ada empau lah. Sana ada. Oh, ya ke? Ada. Sekarang mesti ada. So, now kita start untuk game yang pertama, okay? So, let's go. We were trying to figure out which Chinese girl play football. That's what she told me. Lauren. Andrea Lauren. She's the only Chinese footballer. Females. Like for the senior team, no, right? The juniors, yeah lah. Steffi, half Chinese. That's right, I scared that Steffi only. Tunggu guest kita. Okay. Sekejap, aku nampak dia bertepi. Tunggu dah 10 minit, 15 minit. Tunggu. Tak macam. Fatih. Sorry, saya guest ke ni? Saya dah balik. Jangan pasrah sangat. Special guest. You main team apa? Saya main ni. Mana guest macam ni? Luar negara. Itulah tak pernah nampak. Cantik hari ni. Mana baju tadi yang ada sana? Chongsang. Guest lain. Memang excited dari turun sampai ni. Sampai sini. International player. Kita ingatkan player Malaysia lah, apalah. Awak player Pakistan. Alright, so kita start game eh. Okay. So, orang nak banding dengan Teha tak? Biar dia seorang lah. Kita Merah-merah lah satu team. Yang merah satu team lah. Okay, macam ni lah. Okay, yang ini senang je. Semua individu. Markah semua individu. Individu, okay. So, markah dia korang kena kumpul buah limau berapa banyak yang ada sampailah habis nanti game. Okay. Kena buat apa? Korang kena kumpul buah limau. Setiap game korang kena kumpul buah limau sampailah habis game. Nanti korang tengok korang dapat berapa game. Dapat berapa point. Okay. Right. Lepas tu tukar limau tu dapat angpau lah. Yes. Angpau nanti kita minta CEO saya boleh go. Okay. Satu limau bersama dengan ayah dia CEO saya boleh go. Tak ada? Okay. So, game dia senang je. Dah awal-awal ni, aku tak naklah korang terus start dengan game yang senang kan. So, mestilah susah. Game dia, korang kena pening-pening kepala sikit. Sikit je. Tak banyak pun. Pening kepala? Itu makan ubat dah pening. Tak perlu ubat pun. Okay, game dia senang je. Korang tahu tak yang pusing tengah-tengah macam tu? 10 kali, kita kira meramai eh. And then, nanti korang kena tutup mata sebelah. Korang kena ambil buah limau ni. In case kalau korang jatuh, macam nak terjatuh ke apa, korang kena start balik. Korang main. Kalau nanti jatuh,
jatuh sana, patah kaki. Dia macam game, jatuh mati. Harap-harap kita punya special guest jatuh lah. Ada berapa line? Laju. Laju, laju, laju. Laju. Lagi, lagi, lagi. Tiga. Laju. Lima. Eh. Dua. Tujuh. Tiga. Empat. Sembilan. Lima. Sepuluh. Enam. Satu lagi, satu lagi. Cepat. Weh, hey, tipu lah ni. Tipu lah ni. Senang. Ryan, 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 Ryan. Orang yang pening, dia jadi straight. We go for benda lah. Laju, laju. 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 Dua. Dua. Tiga. Weh, ni macam... Senang ah. Okay, let's go. Is it easy ah? Okay. Okay. Push him down. 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Tutup mata. Actually, dia. I can't. Bro, my heart was crazy. Not easy, I spin you too hard. Mental tak kuat lah, bro. Hey, down. Okay, fast. Okay, 9. Okay, 10. 3. Oh, fuck. Hey, jalan. Renzi. Okay, next game. Fucking easy, bro. Next game, kita dah berapa? Oh, it's actually damn easy. Oh, it's hard, bro. Baju pendek. Baju yang mental tak hard, bro. Eh, lambat ni. Faster, bro. How can you so slow, huh? Okay. Hey, belum lagi, weh. Belum lagi. Lagi sebentar, lah. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, go. Ni ada banyak boleh? This guy cheating lah. Ini memang tipu lah. Eh, I did 20. You think how will you break? Mouth bad, bro. Ini biasa-biasa dia. Punishment, dari atas turun bawah. Kenapa tak rawat? Diorang bully saya. Dia ke diorang bully? Diorang speed laju sangat. Okay, tak apa, nanti saya akan menang balik. Semua dapat point. Cuma dia aja tak dapat, okay? So, kita tengok game ni kedua. Game ni sangat senang je. Korang nampak poker, korang nampak straw. Okay. So, korang just kena berlumba sahaja. Ni contoh eh. Ni korang kena letak kat sini. Lepas tu? Aku pun tak bodoh. Who's going in? Siapa di dalam? Kena masukkan straw tu. Kena masuk lagi. And timing dia adalah 2 minit. Silap aku cukup misal aku. Kalau dia misal aku dapat gantung ke macam ni. 2 minit saja. Ya, masuk hidung lah. 2 orang. Macam mana pun boleh eh? 2 orang dulu. Macam mana boleh? Janji letak dekat Brian, sini. Macam ni boleh? Brian, okay ni. Brian, 2 terus tu. My nose actually damn big lah. It should be easy for you, man. Score it. Saya. I don't know. Hey. Foul. Mana boleh pakai tangan? Keluar. I second. Hey. Eh, bah. Mana boleh, wey? BP aku. Tak boleh. How you do lah? Apa? Satu minit lagi, mama. Cannot lah. Siapa ambil masa? Yeay! Eh, pakai jangan! Tak ada. 9 more minutes.
second. 4, 3, 2, 1. Tak apa, yang ni kita dah masuk 2 cukup. Oh. Sebab yang kalah ada satu je. Oswin, kira you berapa? 4. Pada comeback lah, Oswin. Kena comeback. So, you akan dapat 4 buah oren, okay? Okay, okay. 4 buah oren. 4. Okay. 4 buah oren untuk Oswin. Mana, bro? Eh, ha? Telur. You smell too much, I think. I'm not always doing this. Let's go. The Rock. Brian, you cannot lah, Brian. Drop lah, Brian. I'll win lah this game. You win. I think too much. That's why. Let's go, let's go. You see, bro. Better than you, bro. Brian, you get it? But you scored. Bukan heading lah. But you scored lah. He scored one, didn't he? Marah boleh kacau. Boleh. Satu lagi. 3, 4. Hai. Kayaknya main tipu. Hidung besar boleh ah. Hidung besar boleh ah. Push your lips. Hey. Push your lips. Push your lips. Push your lips. Hey. Push up. Hey. 30 seconds, ah, lagi, 30 seconds. At least one, at least one. Bro, Shiva, you're at least starting to come out, bro. Shiva, you're at least starting to come out, bro. How you give it? Aku tak boleh lah. Masuk. Boleh, tak boleh. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Eh, fall, fall, fall. Aduh. Satu oren lah. Satu oren lah. Satu oren lah. Okay. Brian berapa? Dua. Tu, okay, tu. That's not one now. All yours lah now. Disebabkan oleh kita ada special guest, dia akan buat dua kali. Sebab saya nak compete. Ya, ya, ya. Semua guys, come on, special guest. Okay? Okay. Dah ada special guest. Disebabkan special guest, dia kena lawan saya lah. Okay, I agree. I agree. Bring me on. 1, 2, 3. Come back, bro. Come back. Let's go. Yes, yes, come on, come on. Sudahlah. Weh, bucung dia. Kenny selalu cium. Ini pakai tangan saja. Tak kira, tak kira, tak kira pakai tangan. Saya saya buat. Kena ada ofis. Weh, dah, tak kira, tak kira. Deha memang dia tadi kan kalah Deha. Deha, sini sini. Aduh. Siap lagi ni. Aduh, special guest ni. Kenny special. Kenny mana buat? Dah kahwin, kan? Kenny dah nak cium. Selalu cium. Dah kahwin, kan? Selalu cium apa, tu? Yes. Cium apa? Usah lah benda ni. Dah masuk ke dalam 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Yeah, so kita markah diorang. Teha, masih lagi kekal dengan satu. Kenny berapa? 7, 8 buah oren. 7, I kira 7. Dapat 7 lah. Dia tak boleh kalah. Benar, benar, benar. Okay, 6 eh? Okay, 6. Dia tak boleh kalah ni, tak boleh kalah. 6, termasuk satu lagi 7 untuk Kenny. Berapa? 2. 2 je lah, apa lah. Comeback, comeback. Yes. Slow, slow. Bukan traditional game kita ni. 5, 6. So, total 6. Ini yang special pun ni. Professional boleh. Macam Oswin. Kalah kan? The special tu sebab next game boleh menang dah. Yakin? Lah, yakin. Kalah tu biasa. Sebab next game ni. Kalah tu dah biasa. Next game kenapa? Behind the scene pun tak tahu ni. So, let's go. Kita pergi ke game yang ketiga. Orang main game sesimple sangat kan? Tadi awal pun simple. So, sekarang ni kita nak bagi exercise sikit. Kau dah ready belum exercise? Kita ready. Special guest ready ke? Special guest ready? Kacang. Kacang kan? Betul. Ini nak kena ramah tumpang kan? Oh, tak kacang. Tak lari. Tak kacang. Okay, guys. Okay, kita tengok kan? Semua dah cukup dengan baju dah ada 7. So, sekarang kita nak tengok. Shaking sampai lah. Boleh lompat ke? Oh, lagu tak ada. Okay. Tak ada lagu. Tadi kita cakap 3 minit. Sekarang 2 minit je lah. 2 minit? 2 minit eh? Okay. 1 minit. Brian, show me your dance move. 30 seconds. Okay. Brian, dance move. Okay. Brian, dance move.
Alright, are you guys ready? Yeah. 1, 2, 3, let's go! Hey, ini sampai buta tu buka. Ini apa ni? Brian, tolak satu poin. Kepada Mami Fatia Aslam, patahkan yang ni. Special guest ni. Dari sana dia patahkan. Tapi tadi kau tengok. Special guest kita menang. Kita dah cakap easy guys, easy. Yang paling beria tadi. So nampak sangat lah special guest kita buat apa. Buka goyang. Dia pandai goyang. Dia pandai goyang. So, conclusionnya, semua dapat satu buat orang. Okay. Tapi yang paling kalah tetap ini juga. Paling menang. Alright, so sekarang ni dah berakhir untuk keempat-empat game. And the next game adalah kita akan pergi ke satu tempat bermain ride. Kau dah ready belum nak main yang kepala ke bawah tu? Alah, biasa-biasa je. Kita, saya kenal kawan bawah kereta pun terbalik. Ya. Gerak dulu ni. Memang tutup mata. Close eyes on you. So ada kata-kata terakhir? Kata-kata terakhir? No problem. No problem. Special guest akan kalah juga. Tak ada. Okay, Amelia. You tell me if you roller coaster roll. So, let's go. Kita pergi ke ride. Just a background. Alright, so tadi kita dah 4 game kan? Kita kat sana kan? Dekat atas stage tadi. So, sekarang kita nak main ride lah. Kita bagi dorang fun-fun sikit dekat ride. Dekat sana dia punya best ni. So, sekarang kita ada dekat Apache Port. Wild West. Apache Port. So, game dia sangat senang je. Ia berdasarkan tagline Sour Lagoon. Sempena Chinese New Year. So, dekat sini, kita orang ada tulis something. Nampak tak? Ada lagi 2 orang gadis cantik kat situ. Diorang pun ada pegang satu perkataan. Salah satu lah. Saya pun ada pegang satu. And kita orang akan duduk dekat Apache Port tu. Korang pun kena duduk dekat Apache Port je. Dan korang kena tengok kita orang tulis. Kita orang angkat benda ni. Dia sekarang pun dah tunjuk. Nampak? Yang pegang wheat tutup. Ada yang tulis. Nampak perkataan. Saya tak nampak. Dia tulis apa? Boleh main team tak game ni? Boleh main team tak? Okay, so ini pun individual juga, okay? So, korang dah ready? Nak pening-pening kepala sambil berfikir ayat apa? Ayat tu korang kena gabung tau. Semua yang kecas lah. Semua yang ada. Tiga keping lah. Tiga keping. Okay, senang lah. Tadi tak bagi tahu kan? Korang tak dengar sangat kan? Korang tak tahu kan? So, okay, ni dah dapat satu point. Lama team lah. So, now? So, apa tagline sama? Merah satu team. Tak boleh. Sorang. So, now? Kita masuk dalam ambil tempat masing-masing. Terbalik! Wey, Rose, terbalik! Balloon. Huh? What the hell? Balloon. Who was this, bro? Hey, terbalik lah! I saw one lady. Who's the other lady, bro? Hey, balloon. What? I can't see the other lady. Hey, dah. So, cakap sekarang ke apa? Saya tahu. Wait, dia beri. Hello, saya Austin. You belong with saya menang. Saya. You belong with. Salah. Aswin lah soalnya. Okay, pemenang dia Gabi. Bye bro. What is so? You belong with. You belong with, you say.
You belong with who, bro? Which school you went? There's no G, bro. There's only B, L, or N, bro. Belong with you. Belong with you. You must face the sentence. No, but you belong with. It's not wrong, bro, right? Belong with you. Haven't finished the sentence. Yeah, true. Yeah. Belong with you is a complete bro. Why lah? Orang kata apa? Tak. Asal pegang ni, pegang mic kan? Tapi belum kau pagar dengan ramai pun tak nak capture. Tak apa, tak ada capture suara. Tapi yang pasal ni, dia dapat lah. You belong with aku. Tapi jawapan dia salah pula. Dia ada hashtag baru sekarang. Hashtag? Say. You belong with. Belong with you. Belong with you. So tagline untuk tahun baru Cina Chinese New Year untuk tahun ini. Untuk tahun ini adalah belong with. Belong with you. Dah tahu dah partner siapa partner ni. Partner kalah ni. Alright, so ini adalah game yang terakhir kita untuk hari ini. Thank you so much. Kongsi pacar. Sebab dah join kita punya show. Nanti kita boleh panggil lagi lah. Boleh. Happy tak? Happy. Senang. Lagi, ada poster lagi. Poster. Aku sanggup. Oh, dia orang kena. Dia tadi straw 6. Kepala 5. Straw. Jadi saya tak last tau. Ini professional. Klik 1, 7 saja. 7? Ya, pemenang. Jadi saya tak last. Pemenangnya adalah... Kenny Panas! Kenny Panas. Saya nak join boleh tak? Alright, so sekarang ni kita punya game pun dah habis. Tapi takkanlah kita nak habis macam tu je kan. So sekarang kita nak bawa korang round satu park. Kita pergi dekat wildlife park. Tengok kita tengok apa yang ada kat wildlife park. Ada Kenny. Okay, sekarang kita nak pergi home tour ke special guest kita punya rumah. Dia nak bawa kita pergi tour. Home tour or special guest? Special guest bringing us. Banyak hari tak kita nampak. Special guest, lead the way. Jeffrey Brian Chia. Masa korang masuk tadi korang nampak dah binatang tu. Apa benda? Kalau korang dapat teka, kita pergi nampak. Belajar? Besar-besar kat depan tu, 5-9 kau. Bukan. Ya, mesta tu. Oh, ini nama apa? Nama dia? Nama dia lah. Oswin. Betul-betul. Nama. Tahu tak? Lawan. Lady Quack. Captain and Lady Quack. Captain Quack and Lady Quack. So sekarang kita nak tengok Giant Balloons Captain Quack. So let's go. Jom. Ronaldo dengan Messi. Tahun ni banyak duit.
Selamat dan sudah kita punya program Chinese New Year bersama dengan pemain-pemain Liga Super Malaysia yang handsome dan kacak sekarang ni. So yeah, dan kelas sangat sebab korang tu handsome kan. Alright, so sekarang ni kami daripada Harimau Maya dan juga pemain-pemain Liga Super Malaysia ingin mengucapkan Selamat Tahun Baru China. Kongsi Pasai. It's a wrap guys. So sekarang ni dah habis apa shooting bersama dengan kita punya player dekat Sunway Lagoon. So terima kasih kepada Sunway Lagoon sebab dah bagi kita orang enjoy this park. Ha, daripada pagi tadi pukul 10 sampailah sekarang dah pukul 2 petang. Ha, jangan tanya kenapa kita orang burn, muka kita orang hitam, jangan tanya kenapa. Okay? So for overall kita orang masih happy sangat, enjoy this park, feeding binatang-binatang kat dalam ni and enjoy the ride. So after this kita akan datang lagi dekat sini. So thank you so much kepada Sunway Lagoon. Bye bye.